Halo guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada episode kali ini kita akan membahaskan tentang siapakah Dajjal. Dajjal sekiranya ditakrifkan dalam bahasa Arab bermaksud pembohong, penyama, pendusta, dan dia adalah seorang manusia yang akan muncul sebelum hari kiamat untuk menyesatkan umat manusia dengan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Dajjal berasal dari kata Arab yang lazimnya digunakan bagi merujuk nabi palsu. Tetapi Al-Dajjal dengan rencana pasti merujuk kepada si pendusta, satu pembohong spesifik sebelum datangnya hari kiamat. Sebenarnya istilah Al-Masih Ad-Dajjal terjemahan berkait dengan istilah bahasa Syria Masyiha Dekala, di mana telah menjadi kosakata lazim di Timur Tengah selama lebih 400 tahun sebelum turunnya Al-Quran. Dajjal adalah Al-Masih penuh kesesatan yang menyebabkan fitnah kepada manusia dengan kejadian yang luar biasa seperti menurunkan hujan, menghidupkan bumi dengan tumbuh-tumbuhan. Dajjal disebut Al-Masih kerana salah satu matanya buta, yaitu terhapus, atau kerana dia menghapuskan bumi selama 40 hari. Dalam satu hadis yang panjang yang diriwayatkan daripada Nawas ibnu Saman radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam menyifatkan Dajjal dalam sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya dia, Dajjal, itu ialah seorang pemuda yang rambutnya kerinting, matanya menunjuk ke depan. Pengakhiran dunia akan memperlihatkan penguasaan Dajjal di dunia dengan sejumlah pengikut yang ramai. Dajjal adalah fitnah terbesar yang akan dihadapi oleh manusia akhir zaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkali-kali memperingatkan umatnya agar mempersiapkan diri untuk menghadapi fitnah Dajjal. Dajjal memiliki kemampuan yang sangat hebat untuk manusia. Digambarkan ia mampu menghidupkan orang mati, menurunkan hujan, menumbuhkan tanaman, membawa makanan dan minuman kepada orang yang sedang kelaparan dan lainnya. Kedatangan Dajjal umpama sang penguasa dunia, disambut dengan puluhan ribu pengikut yang setia. Al-Hafiz Ibnu Katsir berkata, Dajjal muncul kali pertama sebagai seorang pemerintah yang kejam. Ia kemudiannya mengaku seorang nabi, lalu mengaku sebagai Tuhan. Dajjal akan keluar dari arah timur, yaitu Khurasan, yaitu satu tempat yang luas terletak di sebelah timur, dan ia terdiri daripada beberapa daerah, antaranya Naisabur. Kemudian Dajjal akan mula berjalan di bumi dan tidak akan ditinggalkan satu tempat pun, melainkan dia akan memasuki kecuali Mekah dan Madinah. Dajjal tidak dapat memasuki Mekah dan Madinah kerana terdapat malaikat yang menjaga dua tanah suci itu. Berdasarkan hadis riwayat Al-Tirmizi daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya Dajjal akan keluar ke bumi dari arah timur, dan dikatakan tempat tersebut adalah Khurasan. Kekuasaan Dajjal merebak ke seluruh kota besar dunia dan sangat cepat. Tiada siapa yang terselamat daripada tentera selain Mekah dan Madinah. Seluruh dunia pada masa itu diselubungi dengan ketakutan. Di dalam hadis riwayat Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
semua manusia akan melarikan diri daripada Dajjal ke puncak-puncak gunung. Apabila Dajjal menguasai dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan kembali Nabi Isa yang turun dengan diiringi malaikat. Baginda turun di Menara Putih sebelah timur Masjid Umawi di Damsyik setelah fajar menyingsing. Sejurus selepas iqamah solat subuh dikumandangkan. Ketika itu muslimin berbaris untuk melaksanakan solat subuh berjemaah. Imam mereka, seorang lelaki soleh, maju ke hadapan untuk bertakbir. Lalu beliau berundur untuk mempersilakan Nabi Isa menjadi imam. Kemunculan Dajjal adalah perkara gaib yang seharusnya difahami secara jelas dalam konteks keimanan kepada hari kiamat. Maka pasti rahasia besar yang menunggu semua manusia akhir zaman. Hakikatnya, tujuan utama perkabaran ini adalah untuk peringatan agar tidak lalai daripada mentaati perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikut sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemunculan Dajjal adalah perkara gaib yang seharusnya difahami secara jelas dalam konteks keimanan kepada hari kiamat. Maka pasti rahasia besar yang menunggu semua manusia akhir zaman. Hakikatnya, tujuan utama perkabaran ini adalah untuk peringatan agar tidak lalai daripada mentaati perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikut sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.